Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Ada banyak kelebihan KJ jangka BN menang PRK Negeri. Petaling Jaya Khairi Jamaluddin menjangkakan peluang barisan nasional BN merampas kerusi Dun Negeri daripada Perikatan Nasional PN cerah disebabkan pelbagai kelebihan dimiliki gabungan itu. Antaranya Khairi yakin faktor pengaruh pengarah PRK Negeri Tengku Razli Hamzah yang pernah berkhidmat sebagai ahli Parlimen Gua Musang selama 12 penggal akan membantu kemenangan BN. Saya rasa kita akan lihat flip pertama pada PRK Negeri, pengaruh kuli besar, kata Khairi merujuk panggilan Tengku Razli. Bekas Menteri Belia dan Sukan itu berkata, langkah menugaskan Timbalan Speaker Dewan Rakyat Ramli Muad Nor yang juga ahli Parlimen Orang Asli pertama berkampung di kawasan Orang Asli untuk berkempen juga akan dapat meningkatkan sokongan komuniti itu terhadap calon BN. Masyarakat Orang Asli membentuk 13% daripada populasi pengundi di kawasan DUN tersebut. Bagaimanapun Khairi berkata, sekiranya BN menang pada PRK Negeri, tidak dapat dirumuskan sama ada ia menjadi isyarat besar bahawa sudah ada perubahan pola pengundi Melayu kembali menyokong BN. Tak boleh buat rumusan pengundi Melayu kembali sokong BN sebab ini cuma satu kawasan, kata bekas Ketua Pemuda UMNO itu. Tetapi ia akan memberi sedikit berita gembira kepada BN selepas selama ini kecundang apabila nak cuba tawan semula kawasan yang kalah PRK lepas. Sekiranya keadaan itu berlaku, katanya, ia akan menjadi pemangkin semangat buat penyokong dan ahli UMNO yang boleh diraikan dalam Perhimpunan Agong dijadualkan berlangsung pada 21 hingga 24 Ogos. PRK Negeri pada 17 Ogos depan akan menyaksikan pertembungan dua penjuru antara BN diwakili Ketua Pemuda UMNO Kelantan Mohd Azmawi Fikri Abdul Ghani dengan calon bersatu mewakili PN Mohd Rizwadi Ismail. Ada banyak kelebihan KJ jangka BN menang PRK Negeri. Petaling Jaya Khairi Jamaluddin menjangkakan peluang barisan nasional BN merampas kerusi Dun Negeri daripada Perikatan Nasional PN cerah disebabkan pelbagai kelebihan dimiliki gabungan itu. Antaranya Khairi yakin faktor pengaruh pengarah PRK Negeri Tengku Razli Hamzah yang pernah berkhidmat sebagai ahli Parlimen Gua Musang selama 12 penggal akan membantu kemenangan BN. Saya rasa kita akan lihat flip pertama pada PRK Negeri, pengaruh kuli besar, kata Khairi merujuk panggilan Tengku Razli. Bekas Menteri Belia dan Sukan itu berkata, langkah menugaskan Timbalan Speaker Dewan Rakyat Ramli Muad Nor yang juga ahli Parlimen Orang Asli pertama berkampung di kawasan Orang Asli untuk berkempen juga akan dapat meningkatkan sokongan komuniti itu terhadap calon BN. Masyarakat Orang Asli membentuk 13% daripada populasi pengundi di kawasan DUN tersebut. Bagaimanapun Khairi berkata, sekiranya BN menang pada PRK Negeri, tidak dapat dirumuskan sama ada ia menjadi isyarat besar bahawa sudah ada perubahan pola pengundi Melayu kembali menyokong BN. Tak boleh buat rumusan pengundi Melayu kembali sokong BN sebab ini cuma satu kawasan, kata bekas Ketua Pemuda UMNO itu. Tetapi ia akan memberi sedikit berita gembira kepada BN selepas selama ini kecundang apabila nak cuba tawan semula kawasan yang kalah PRK lepas. Sekiranya keadaan itu berlaku, katanya, ia akan menjadi pemangkin semangat buat penyokong dan ahli UMNO yang boleh diraikan dalam Perhimpunan Agong dijadualkan berlangsung pada 21 hingga 24 Ogos. PRK Negeri pada 17 Ogos depan akan menyaksikan pertembungan dua penjuru antara BN diwakili Ketua Pemuda UMNO Kelantan Mohd Azmawi Fikri Abdul Ghani dengan calon bersatu mewakili PN Mohd Rizwadi Ismail. Ada banyak kelebihan KJ jangka BN menang PRK Negeri. Petaling Jaya Khairi Jamaluddin menjangkakan peluang barisan nasional BN merampas kerusi Dun Negeri daripada Perikatan Nasional PN
cerah disebabkan pelbagai kelebihan dimiliki gabungan itu. Antaranya Kyrie yakin faktor pengaruh pengarah PRK negeri Tengku Razli Hamzah yang pernah berkhidmat sebagai ahli Parlimen Gua Musang selama 12 penggal akan membantu kemenangan BN. Saya rasa kita akan lihat flip pertama pada PRK negeri, pengaruh kuli besar, kata Kyrie merujuk panggilan Tengku Razli. Bekas Menteri Belia dan Sukan itu berkata, langkah menugaskan Timbalan Speaker Dewan Rakyat Ramli Muad Nor yang juga ahli Parlimen Orang Asli pertama berkampung di kawasan orang asli untuk berkempen juga akan dapat meningkatkan sokongan komuniti itu terhadap calon BN. Masyarakat orang asli membentuk 13% daripada populasi pengundi di kawasan DUN tersebut. Bagaimanapun Khairi berkata, sekiranya BN menang pada PRK negeri, tidak dapat dirumuskan sama ada ia menjadi isyarat besar bahawa sudah ada perubahan pola pengundi Melayu kembali menyokong BN. Tak boleh buat rumusan pengundi Melayu kembali sokong BN sebab ini cuma satu kawasan, kata bekas ketua pemuda UMNO itu. Tetapi ia akan memberi sedikit berita gembira kepada BN selepas selama ini kecundang apabila nak cuba tawan semula kawasan yang kalah PRK lepas. Sekiranya keadaan itu berlaku, katanya, ia akan menjadi pemangkin semangat buat penyokong dan ahli UMNO yang boleh diraikan dalam Perhimpunan Agong dijadualkan berlangsung pada 21 hingga 24 Ogos. PRK Negeri pada 17 Ogos depan akan menyaksikan pertembungan dua penjuru antara BN diwakili Ketua Pemuda UMNO Kelantan Mohd Azmawi Fikri Abdul Ghani dengan calon bersatu mewakili PN Mohd Rizwadi Ismail. Ada banyak kelebihan, KJ jangka BN menang PRK Negeri. Petaling Jaya, Khairi Jamaluddin menjangkakan peluang Barisan Nasional BN merampas kerusi DUN Negeri daripada Perikatan Nasional PN cerah disebabkan pelbagai kelebihan dimiliki gabungan itu. Antaranya Khairi yakin faktor pengaruh pengarah PRK Negeri Tengku Razli Hamzah yang pernah berkhidmat sebagai ahli Parlimen Gua Musang selama 12 penggal akan membantu kemenangan BN. Saya rasa kita akan lihat flip pertama pada PRK Negeri, pengaruh kuli besar, kata Khairi merujuk panggilan Tengku Razli. Bekas Menteri Belia dan Sukan itu berkata, langkah menugaskan Timbalan Speaker Dewan Rakyat Ramli Muad Nor yang juga ahli Parlimen Orang Asli pertama berkampung di kawasan orang asli untuk berkempen juga akan dapat meningkatkan sokongan komuniti itu terhadap calon BN. Masyarakat orang asli membentuk 13% daripada populasi pengundi di kawasan DUN tersebut. Bagaimanapun Khairi berkata, sekiranya BN